Was the knight in shining armor in your movie? Would put your lips on mine and love the aftertaste now. I'm a ghost, I call your name, you look right through me. You're the reason I'm alone and masturbate. I've been trying to fix my pride, but that shit's broken. That shit's broken. Lie, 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 I tried to hide, but now you know it, that I'm at an all-time Terima kasih kepada semua pelanggan Adawiyah Boutique kerana sudi hadir pada majlis kesyukuran pembukaan Adawiyah Boutique Bawa Eksklusif Penang. Juga terima kasih daripada Adawiyah Boutique kepada tim Bawal Eksklusif Senyap Berhad iaitu HQ kerana sudi menghantar wakil daripada HQ Bawa Eksklusif dan juga jambangan bunga yang sangat cantik ini daripada Bawa Eksklusif Senyap Berhad. Selain terima kasih juga daripada Adawiyah Boutique kepada semua tahniah kepada semua pemenang kontes Share and Tag, pemenang cabutan bertuah dan juga pemenang slogan terbaik. Harapan kami daripada Adawiyah Boutique Bawa Eksklusif Penang semoga dengan wujudnya Adawiyah Boutique ini dapat memberi yang terbaik sebagai reseller Bawa Eksklusif di Pulau Pinang dan di utara tanah air. Sekian, terima kasih. Mohon maaf daripada kami di atas segala kekurangan. Assalamualaikum. Di sini saya nak ucapkan tahniah kepada Puan Zainab atas pembukaan butik Adawiyah dan terima kasih juga sebab bagi saya peluang untuk memenangi kontes Tag and Share. Assalamualaikum. Tahniah kepada Puan Zainab atas pembukaan butik Adawiyah Bawal Eksklusif. Semoga maju jaya. InsyaAllah semoga bisnes makin maju dengan jualan tudung Bawal Eksklusif yang ternyata sungguh berkualiti dan menarik minat pelanggan.